رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقوى رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنم رمضان تجلى. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammadin nur al-mudhibil nisan nurihi wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'a ilmuka amin. Amma ba'. Sidang penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada hari ini kita bertemu lagi dalam slot Tazkirah Ramadan bersama dengan As-Safa. Jadi pada hari ini insya-Allah kita akan membincangkan, mengupas perkara yang berkaitan dengan membatalkan puasa. Perkara-perkara yang membatalkan puasa. Yang pertama, untuk perhatian kepada untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perkara ibadah puasa ini adalah ibadah yang kita lakukan setahun sekali. Jadi ada kemungkinan dalam masa sebulan itu, 30 hari itu, kita akan melakukan perkara-perkara yang tentu yang menyebabkan ibadah puasa kita ini terbatal. Disebabkan 11 bulan kita dah terbiasa dengan makan dan minum dan perkara-perkara yang membatalkan puasa yang lain, sebagai contoh mengorek hidung ke, mengorek telinga dan sebagainya. Itu 11 bulan kita dah buat dah. Tapi dalam masa sebulan ini kita diperintahkan supaya meninggalkan. Jadi amalan utama dalam ibadah puasa ini adalah, antara amalan utama dalam bulan puasa ini adalah kita meninggalkan perkara yang membatalkan puasa. Jadi elok dan pentinglah kita tahu dan kita cakna tentang perkara ini. Jadi saya akan sebut sedikit matan Qurratul Ain yang dipetik daripada Syarafatul Mu'in ini untuk sama-sama kita ambil panduan dan manfaat insya-Allah. Jadi matanya adalah wa yuftiru amidun alimun mukhtarun bijima'in, kemudian wastiqaatin, kemudian wadukhuli ainin jaufan. Jadi saya akan ambil petik daripada situ. Jadi orang yang membatalkan puasa ini adalah orang yang sengaja. Orang yang sengaja buat perkara batalkan puasa. Kemudian orang yang alim, orang yang mengetahui tentang perkara tersebut membatalkan puasa. Yang ketiga, orang yang mukhtar, yang ada pilihan. Maksudnya dia bukan dalam kalangan orang yang terpaksa. Jadi kalau seseorang itu buat perkara yang membatalkan puasa, mesti ada 3 benda ni. Maksudnya dia buat perkara itu dalam keadaan dia amid sengaja, ataupun dia buat perkara itu dalam keadaan dia tu alim, dan dia buat perkara itu dalam keadaan dia tu mukhtar. Kalau 3 benda ni ada, maka terbatal puasanya. Tetapi kalau salah satu daripada 3 ini tidak ada, sebagai contoh kita ambil jima'. Perkara pertama yang membatalkan puasa kita bincangkan pada hari ini adalah jima'. Jima' itu adalah kita memasukkan sesuatu, memasukkan zakar ke dalam faraj pada bulan puasa, pada siang puasa. Maknanya pada siang hari lah. Jadi kalau seseorang itu, seorang suami berjima' dengan isterinya, maka terbatal puasanya dalam keadaan 3 syarat ni. Yang pertama, dia mesti amid. Kalau seorang tu lupa, nasi, maka tak batal puasa dia. Ataupun dia itu tak tahu, alim lawan kepada jahil, dia tak tahu dengan syarat apa. Dengan syarat dia tu mungkinlah baru masuk Islam, maka dia tak tahu bahawa jima' itu membatalkan puasa, maka tak batal puasa dia. Ataupun dia tu duduk jauh di pedalaman, duduk jauh di pedalaman, ini menyebabkan dia tak tahu pun yang sebenarnya jima' itu membatalkan puasa. Dan yang juga yang terakhir, dia itu jauh daripada majlis ilmu dan ulama' lah, duduk jauh di pedalaman, kemudian dalam masa yang sama dia jauh daripada majlis ilmu dan ulama', menyebabkan dia tak tahu bahawa jima' ini membatalkan puasa.
Maka kalau ada tertinggal salah satu daripada syarat ni, Amin Ali Mukhtar, maka tak terbatal puasa dia. Okey. Yang kedua, kita bagi kepada perkara yang kedua, iaitu perkara yang membatalkan puasa, iaitu istiqa'ah. Istiqa'ah ini perbuatan mengeluarkan muntah dengan sengaja. Perbuatan mengeluarkan muntah dengan sengaja. Jadi perbuatan mengeluarkan muntah sama ada kita jolok tangan kita menyebabkan dia muntah. Kita jolok jolok kita punya tangan, ataupun kita buat satu perkara yang menyebabkan kita muntah dengan sengaja. Jadi muntah dengan sengaja ini terbatal secara ain dia. Maksudnya perbuatan istiqa'ah itu menyebabkan batal puasa. Ain istiqa'ah itu, iaitu diri istiqa'ah, diri muntah dengan sengaja, itulah yang menyebabkan batal puasa. Tapi kalau seseorang itu muntah disebabkan dia tu dikuasai oleh muntah, maksudnya dia tu demam, kurang sihat, batuk-batuk menyebabkan dia tu muntah, maka itu tak membatalkan puasa. Kena bezakan muntah dengan sengaja dan muntah tidak dengan sengaja. Jadi muntah dengan sengaja automatically membatalkan puasa, tapi kalau muntah tidak sengaja dengan maksud dia tu dikuasai oleh muntah, dengan sebab demam, kurang sihat, maka tak terbatal puasa dia secara umum. Yang ketiga, ini yang selalu berlegar dalam permasalahan membatalkan puasa adalah wadukhuli ainin jawfan, itu memasukkan sesuatu ke dalam rongga. Jadi kalau seseorang itu memasukkan sesuatu ke dalam rongga dalam keadaan dia Amin Ali Mukhtar, memasukkan sesuatu dalam rongga yang terbuka dalam keadaan Amin Mukhtar, batal puasa. Jadi mana pula keadaan kalau masuk ke dalam rongga tak batal puasa? Kalau dia lupa, ataupun dia tak tahu, ataupun dia terpaksa. Sebagai contoh yang terpaksa ni, saya tak sebut lagi tadi. Terpaksa ni sebagai contoh, untuk buat makan, ada orang suruh kita makan dalam keadaan dia mengancam nyawa kita dengan pistol sebagai contoh, ataupun pisau dah dekat leher. Maka kita tu dalam keadaan tu, kita tu dipaksa untuk makan. Jadi kalau kita makan juga, maka tak batal puasa kita, sebab kita ni bukan dalam keadaan mukhtar, orang yang ada pilihan. Bahkan kita ni mukrah, orang yang terpaksa. Itu surah gambaran kepada mukhtar lah. Okey. Untuk yang ketiga ni, ulama bagi tafsiran apa yang dimaksudkan dengan rongga. Jadi rongga tu mestilah rongga yang terbuka. Jadi setiap badan kita ni ada beberapa bahagian yang memiliki rongga yang terbuka. Antaranya apa? Hidung. Hidung adalah salah satu daripada rongga yang terbuka. Kemudian telinga. Telinga adalah rongga yang terbuka. Kemudian jauf kita, rongga kerongkong kita, itu rongga yang terbuka. Apa lagi? Kemudian dubur, lubang dubur, rongga yang terbuka. Kemudian lubang kepada zakar ataupun faraj, itu termasuk dalam rongga yang terbuka. Kalau seseorang itu memasukkan sesuatu, baik makanan ataupun benda lain, ke dalam rongga tersebut, ataupun ubat, makanan, ubat ataupun benda lain dalam rongga-rongga tersebut, maka terbatal puasa. Sebagai contoh, kita ambil isu yang selalu diperkatakan adalah isu tentang inhaler. Inhaler bagi orang yang asma, maka hukum memakai inhaler bagi orang yang asma dalam bulan puasa membatalkan puasa. Sebab apa? Sebab ada ain. Ain ni ada ain, maksudnya ada ubat yang masuk ke dalam kerongkong, kemudian masuk ke dalam kita punya paru-paru, yang menyebabkan batal puasa. Maksudnya ada ain yang masuk ke dalam rongga yang terbuka, iaitu kerongkong. Okey. Itu satu contoh untuk bahagian kerongkong. Jadi di mana sahaja had yang menyebabkan seseorang itu, kalau lepas je had batasan kepada rongga itu, membatalkan puasa. Sebagai contoh, kita ambil sebagai contoh kerongkong. Kerongkong kita ini, had untuk menyebabkan kalau lepas had tersebut batal puasa adalah makhraj huruf ha, iaitu wasatul halki, pertengahan halkum. Di sini pertengahan halkum. Kalau contoh kita makan, yang dikatakan makan itu membatalkan puasa adalah makanan itu telah pun melepasi batasan apa? Batasan huruf ha dalam wasatul halki, pertengahan halkum. Itu maksud dia. Kalau telinga sebagai contoh, orang korek telinga pakai cotton bud. Apa hukum dia, Ustaz? Korek telinga pakai cotton bud, kalau sampai masuk ke dalam, sampai rasa
dia punya lendir-lendir kat dalam tu, pakai kegenang telinga, batal puasa. Tapi kalau setakat pakai tangan, korek macam ni, tak membatalkan puasa. Jadi had zahir dia adalah di sekitar piring ni, had batinnya sampailah kepada satu bahagian yang berongga, yang mana itu dekat dengan gegendang telinga lah. Tapi kalau pakai tangan sendiri, tidaklah sampai kepada had rongga yang membatalkan puasa. Kalau hidung Ustaz, mana? Kalau hidung, kalau seseorang itu korek hidung itu tak membatalkan puasa. Sebab apa? Sebab hanya pada had zahir hidung. Had zahir mana? Kawasan ini. Kawasan ni. Jadi had batin mana? Had batin itu adalah had yang menyebabkan kita membatalkan puasa kalau kita sampai pada batasan tersebut, had tersebut. Jadi batasan untuk hidung adalah di muntahal khayshum, di penghujung hidung. Jadi kalau kita rasa kita punya hidung sendiri, kan, kita tak akan rasa ada satu ni tak kira sebagai rongga. Yang kira rongga ni dekat kita rasa tulang tu, kemudian ada lubang di antara dua tulang tersebut. Itulah yang menyebabkan kalau contoh kita swab test, masuk alat tersebut kepada hidung kita sampai ke dalam, maka menyebabkan kita punya puasa terbatal dan wajib qada lah untuk wajib qada untuk puasa yang kita batal tersebut. Okey, wajib qada dan wajib imsak. Kita wajib imsak, tahan diri kita, tak makan, tak minum dan tak buat perkara batalkan puasa yang lain sampailah waktu masuk maghrib. Jadi begitu. Jadi itu secara kesimpulan yang kita boleh pelajari. Yang boleh saya simpulkan sekali lagi adalah seseorang itu akan membatalkan puasanya kalau seseorang itu buat dalam keadaan amid, sengaja, alim, mengetahui, mukhtar, ada pilihan. Kemudian apa sahaja yang kita belajar hari ini yang menyebabkan kita kalau buat batal puasa? Itu yang pertama, jima'. Jima' buat dalam keadaan amin, alim, mukhtar, batal puasa. Jima' buat dalam keadaan sengaja, dalam keadaan ada ilmu, dalam keadaan ada pilihan, maksudnya bukan terpaksa, batal puasa. Yang kedua, apa yang kita sebut kedua tadi, istiqa'ah. Ain istiqa'ah itu sendiri telah membatalkan puasa. Maksudnya perbuatan muntah dengan sengaja itu menyebabkan batal puasa secara total. Tapi kalau kita dikuasai oleh muntah, tidak membatalkan puasa, dengan maksud kita kurang sihat dan sebagainya, maka muntah itu keluar dengan sendiri, maka itu tak batalkan puasa. Yang ketiga, masuknya ain ke dalam jauf yang terbuka. Masuknya ain ke dalam rongga yang terbuka. Jadi rongga itu ditafsirkan ulama, dijelaskan oleh ulama, kalau hidung di muntahal khayshum, di penghujung hidung, di tulang, bahagian tulang. Kalau telinga di bahagian dalam dekat dengan gedang telinga tu. Kalau kat luar ni masih lagi tak dikira. Kalau pakai tangan masih lagi tak dikira sebagai had batin, maksudnya tak batalkan puasa. Mana lagi? Kalau halkum di makhraj huruf ha, di pertengahan halkum. Kalau makanan melepasi kita punya makhraj huruf ha, maka batal puasa kita. Kemudian kalau punggung disebut tadi kan, punggung di halaqah dubur, maka kalau kita masukkan tangan di kawasan yang dalam sedikit, kalau permukaan tak dikira sebagai had zahir, had batin dia bahagian dalam. Bahagian dalam sedikit, kalau kita masukkan tangan maka membatalkan puasa kita. Tetapi keringanan diberikan kepada orang yang buasir. Orang buasir yang mana rektum dia terkeluar daripada duburnya. Kalau dia sedut balik dalam keadaan dia mampu untuk sedut, tak menggunakan tangan, kan, tidak membatalkan puasa. Ataupun dia terpaksa menggunakan tangan untuk memasukkan semula rektum dia ke dalam dubur, masih lagi tidak membatalkan puasa dan termasuk dalam masyaqqah, termasuk dalam keringanan yang telah diberikan oleh syarak dalam bab ini. Jadi tak membatalkan puasa. Sekian saja perkongsian saya pada hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat kepada perkara yang berkaitan dengan hukum membatalkan, perkara yang berkaitan dengan perkara yang membatalkan puasa. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kefahaman kepada kita semua. Wa'alaikum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما.
رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقوى رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقوى